Hai semua kawan-kawan di saluran Weller. Hari ini saya akan tunjuk cara salin permainan dalam Roblox secara sah. Saya nak tekankan tonton video ni dari mula sampai habis sebab ada beberapa perkara penting. Pertama sekali, jangan guna akaun utama anda. Ini kerana ada permainan yang boleh godam akaun anda, padam akaun dan bawa virus kalau dimuat turun dan dijalankan. Jadi saya syorkan buat ni guna akaun lain. Klik cari dalam Roblox dan taip Uncopylocked. Kita masuk. Ini cara rasmi dan sah. Betul? Contohnya saya nak muat turun dan edit permainan 1 lawan 1. Pergi sini, klik 3 titik dan edit dalam studio. Klik buka Roblox Studio. Ini berguna untuk mereka yang terlibat dalam pembangunan untuk faham cara ia berfungsi. Nah, ia juga berguna untuk mereka yang nak tambah baik sesuatu. Saya tak sokong langsung curi idea atau karya orang lain, tapi dengan cara ni, anda boleh masuk dan mula kembangkan tanpa bermula dari sifar atau belajar guna Roblox Studio. Macam yang anda lihat, begitulah caranya. Semua kod ada di sini. Itu saja. Saya Wailor. Sila like, langgan saluran ni. Semoga semua hidup bahagia dan berjaya. Jumpa lagi semua.